menyelar golongan yang mendustakan ad-din atau pembalasan di akhirat. Jadi itulah sebabnya surah ini dinamakan surah Al-Ma'un. Kenapa? Kerana Al-Ma'un itu bermakna benda-benda yang boleh membantu manusia menjalankan sesuatu kerja dengan lebih baik. Kaitan surah dengan surah sebelumnya. Surah ini berkaitan dengan surah sebelumnya dapat dilihat dari 3 sudut. Pertama, dalam surah Quraisy, lalu Allah SWT mencela orang-orang yang ingkar kepada nikmatnya, yang telah memberi amat mereka makanan sehingga mereka terhindar daripada kelaparan. Manakala dalam surah ini Allah SWT mencela orang-orang yang tidak menggalakkan diri dan orang lain memberi makan kepada fakir miskin. Jelas kaitannya, kaitan antara surah Quraisy dengan surah Al-Ma'un ini jelas. Maknanya celaan Allah SWT terhadap mereka yang tidak bersyukur kepada nikmatnya, apatah lagi menghalang orang lain menikmati nikmat yang dikurniakan Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-hambanya. Wallahu a'lam. Dalam surah yang lalu Allah SWT telah memerintahkan umat manusia supaya beribadah kepada Allah dan mengesahkannya. Manakala dalam surah ini pula Allah SWT mencela orang-orang yang lalai sembahyang, malah melarang pula orang lain mengerjakannya. Jadi persamaannya dari segi ibadah, Allah SWT memerintahkan surah Quraisy, Allah SWT memerintahkan manusia mengabdikan diri kepadanya. Falyabudu rabb hadzal bait. Manakala dalam surah Al-Ma'un pula Allah SWT menurunkan ayat wailul musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Itu dia tuan. Allah SWT mencela orang-orang yang lalai dalam solatnya, dalam semayangnya kerana nak menunjuk kepada orang lain dan menghalang pula orang lain mengerjakan ibadah pada Allah SWT, mengerjakan solat pada Allah SWT. Yang ketiga, dalam surah yang lalu Allah SWT memperincikan satu persatu nikmat yang telah dikurniakan kepada orang Quraisy, namun mereka tetap ingkar terhadap hari kebangkitan dan menafikan adanya kebalasan di akhirat. Sementara surah ini pula Allah SWT mengajukan ancaman dengan azabnya di akhirat bagi orang yang ingkar kepada ad-din atau hari pembalasan di akhirat. Jadi tuan-tuan, jadi di sini ada persamaannya dari segi nikmat yang Allah SWT beri kepada orang Quraisy yang mereka ni ingkar kepada nikmat Allah SWT, tak mau bertuhankan Allah SWT yang Maha Esa, masih mau meneruskan menyembah berhala. Sedangkan nikmat Allah SWT yang nikmat keamanan, yang kesejahteraan, kemewahan yang mereka kecapi itu datang dari Allah SWT. Dan dalam surah Al-Ma'un ni Allah SWT mencela, mengancam mereka dengan azabnya nanti di alam akhirat. Wallahu a'lam. Kandungan surah permulaan surah yang berayat Makkiyah ini membincangkan tentang orang-orang kafir, manakala di akhirnya yang merupakan ayat Madiniyah memperkatakan tentang orang-orang munafik. Permulaan surah mengandungi celaan terhadap orang-orang kafir yang mendustai hari akhirat. Firman Allah SWT mafhumnya, Bismillahirrahmanirrahim, ara'aita alladhi yukadzibu bid-din. Surah Azim, tahukah kamu orang yang mendustakan agama? Ayat 1 surah Al-Ma'un, di mana mereka dilihat mempunyai seluruh sifat utama. Pertama, mereka tidak suka bersikap kasar dan mengusir anak-anak yatim. Kedua, mereka tidak menggalakkan orang lain memberi makan kepada fakir miskin, tidak sempurna dalam beribadah kepada Allah dan tidak suka berbudi kepada orang lain. Jadi orang yang berdusta agama ni, menurut tafsiran ini ada dua sifat utama. Pertamanya, mereka ni tak suka kasar dan berlaku keras kepada anak yatim. Yang keduanya, mereka tak galakkan orang memberi makan kepada fakir miskin. Dicarinya jalan bagaimana makanan kepada orang miskin tu tak dapat diberi.
Dan yang kemudiannya ibadahnya tak sempurna. Dan mereka ni tak suka saling bantu-membantu sesama manusia. Ini dia. Sementara di akhir surah mengandungi celaan terhadap orang-orang munafik yang menzahirkan keislaman dan menyembunyikan kekufuran. Dan mereka dilihat memiliki 3 sifat utama. Pertama, mereka lalai dan cuai dalam sembahyang. Kedua, mereka suka mempamerkan apa-apa yang dilakukannya kepada orang lain. Dan yang ketiga, mereka ingin memberi bantuan yang lumrah kepada jiran, tidak melakukan suatu perkara kerana Allah, bukan bertujuan untuk menunjuk kepada orang lain tentang solat dan kebaikan yang dilakukannya. Ini tuan-tuan. Jadi daripada ayat fawailul lil musallin sampailah wa yamnauna ma'un, Allah Taala menceritakan 3 sifat orang munafik. Pertamanya, mereka ni berlakonnya dalam sembahyang. Bukan sembahyang betul pun. Sembahyang ni wayang. Yang keduanya, mereka ni buat sesuatu untuk wayang juga, menunjuk-nunjuk pada orang lain. Dan yang ketiganya, mereka mencari jalan untuk menyekat orang lain membuat kebaikan. Mereka saja yang nak buat kebaikan, kononnya orang lain tak boleh buat. Wallahu a'lam. Kedua-dua kumpulan ini dijanjikan dengan kerugian, azab dan kemusnahan. Allah Ta'ala menarik perhatian Allah SWT mengerti. Kedua-dua kumpulan ini dijanjikan dengan kerugian, azab dan kemusnahan. Maafkan saya. Okey. Sementara di akhir surah mengandungi celaan terhadap orang-orang yang munafik yang menzahirkan keislaman dan menyembunyikan kekufuran, dan mereka dilihat memiliki 3 sifat utama. Pertama, mereka lalai dan cuai terhadap sembahyang. Kedua, mereka suka mempamerkan apa-apa yang dilakukannya kepada orang lain. Dan ketiga, mereka akan memberi bantuan yang lumrah kepada jiran, tidak melakukan suatu perkara kerana Allah, bahkan bertujuan untuk menunjuk kepada orang lain tentang solat dan kebaikan yang dilakukannya. Kedua-dua kumpulan ini dilihat janjikan dengan kerugian, azab dan kemusnahan. Allah Ta'ala menarik perhatian terhadap golongan ini dengan menggunakan kaedah atau uslub istihjan, istighraq dan at-ta'jib yang memaparkan rasa sinis serta keanehan perbuatan mereka. Itu dia tuan-tuan. Jadi usul-usul yang Allah SWT gunakan itu mengajak manusia untuk berfikir, berfikir tentang buruknya perbuatan kedua-dua kumpulan manusia ini. Wallahu a'lam. Itu dia sedikit pengenalan untuk surah Al-Maun. Baik, kita pergi kepada khususnya kupasan hukum tajwid dan terjemahan harfiah. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din. Ara'aita. Jadi ra itu dibaca dari atas dengan tebal, namanya tafkhim. Alladhi, alif lam sabdu, alif lam syamsiyah. Alladhi dhaliya bawazi man asli, yukadzibu bid-din. Bid-din, alif lam sabdu juga, alif lam syamsiyah. Bid-din bila diwakafkan ada mad arid disukun di situ. Mad arid disukun di situ, dibaca panjang pada kadar 2 atau 4 atau 6 harakat. Ayat yang kedua, fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Fadzalika dza alif yataza mad tabi'i. Ada pada bacaan, tiada pada tulisan. Alladzi, sama seperti pada ayat pertama, alladzi, alif lam sabdu, alif lam syamsiyah, zalia bawazi, ma'asli. Yad'ul yatim, al-yatim, alif lam qamariyah, alif lam sukun, alif lam mati, alif lam qamariyah. Yatim, apabila diwakafkan maka mat arid disukun, sama seperti ayat sebelumnya. Jadi dibaca panjang pada kadar 2 atau 4 atau 6 harakat. Ayat yang ketiga, wala yakhuddu ala ta'amil miskin. La lam li atas la mat asli.
ala